Sistem pendidikan di Malaysia berkembang dan berubah dengan pesat. Dalam usaha melahirkan modal insan berkualiti, sistem pendidikan perlu sentiasa berubah mengikut peredaran zaman bagi memastikan ia selari dengan kehendak semasa. Jika dahulu sistem pendidikan bergantung kepada pendidikan awam yang disediakan kerajaan, namun dengan munculnya sekolah swasta, ia memberi lebih pilihan. Antara jenama sekolah swasta yang cukup terkenal adalah Cempaka Schools Malaysia yang dibangunkan usahawan wanita Datuk Frida Muhammad Pilus. Bermula dengan hanya mendidik anak sendiri, Frida akhirnya mendapat idea untuk mewujudkan sekolah swasta pada tahun 1983. Walau berdepan kesukaran untuk meyakinkan masyarakat tentang kualiti pendidikan yang ditawarkan, beliau terus gigih melangkah dan akhirnya berjaya berdiri kah di persada pendidikan swasta Malaysia. An entrepreneur in an education industry is a very difficult one because it's ever changing. And we have to evolve with the times. So it's like, you know, riding on a surf, ahead of the surf, because otherwise you're going to sink. And we go right on the surf and all the time ahead of the wave, you know. Selepas 30 tahun merubuhkan Cempaka, Frida berjaya membangunkan 4 cawangan Cempaka. 4 cawangan tersebut adalah Cempaka Damansara, Cempaka Ceras, Cempaka International Schools Ceras dan Cempaka International Ladies College dinilai. Menawarkan pendidikan prasekolah, sekolah rendah dan sekolah menengah, Cempaka Schools kini memberi khidmat kepada lebih 3,000 pelajar dari pelbagai peringkat. Berkongsi pandangan berkaitan pendidikan di Malaysia, Frida berkata sistem pendidikan harus berubah mengikut keperluan dan kehendak semasa. I think first of all, we have to look at how we train our teachers. We cannot keep on training our teachers the way we train them, say, 2-3 decades ago, even a decade ago, you know. So I have a feeling when we have an in-service course, it's actually to correct, you know, the anomalies or to correct the shortcomings of the system that we have or the problems that we have in school. So I feel that we should move away from that kind of in-service training. Walaupun kini wujud banyak persaingan berbanding kewujudan Cempaka 30 tahun lalu, Frida tidak gusar kerana apa yang penting bagi beliau adalah kualiti yang ditawarkan Cempaka. Mengakui perjalanan membangunkan Cempaka adalah sukar, strategi terus disusun bagi memastikan keunikan Cempaka dari segi pembelajaran terus meraih kepercayaan masyarakat. Well, we actually don't really look at the children like children. We look at them as learners, as young people curious about life, curious about the world around them, you know. And I like to bring up, to make them curiosity driven, to be excited to ask questions, you know, why is this that? They must always have a basis for whatever opinion they have. Dinobatkan sebagai usahawan wanita tahunan Anugerah Usahawan Ernst & Young 2009, Frida turut berkongsi pandangan tentang cabaran menjadi usahawan wanita. Percaya tiada beza antara usahawan lelaki dan wanita, Frida berkata antara kelemahan usahawan wanita di Malaysia adalah dari segi perhubungan dengan usahawan wanita lain. Do you think women don't team, we don't help each other that much as men, you know, we don't support one another like men. I don't think it is by design, but I think it is by, it's natural, because you see, when we get married, women get married and then they are busy with their lives, with their family. Setelah 3 dekad berdiri, Cempaka Schools bukan sahaja menyaksikan pertambahan pelajar baru, malah pelajar Cempaka yang mendapat pendidikan di situ 30 tahun yang lalu kini kembali menghantar anak mereka. Bagi Frida, ia melambangkan kepercayaan utuh terhadap perkhidmatan yang ditawarkan. Bermula dengan hanya mendidik anak sendiri sehingga kini, Cempaka melahirkan ramai pelajar berjaya, Frida merupakan wanita besi dalam sejarah pendidikan swasta Malaysia.